Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, ya Ustazah. Everyone can hear Ustazah voice. Please. Assalamualaikum, teacher. Yes. Welcome, teacher. Aina monitor. Welcome, teacher. Salam, Aina monitor. Ayah. Salam, Kiaman. Kiaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya Ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, ikra istighfar salasa marat. Wahid isnani salasa ibda. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Okay, ikra selawat salasa marat. Oh, baca ikra. Selawat. Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Okay. Baca lagi. Allahumma sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Kaifa halukum? Alhamdulillah. Bil khair, alhamdulillah. Sabah al khair. Sabah al khair. Antum akaltum? Akaltum? Naam aw la? Naam. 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 Al-an, Ustazah Wan, you could take book, kitab, durus, whatever. Okay, before that, hadis yang keberapa dah kita? Okay. Ustazah Wan to show you a new hadis. Want to share you a new hadis. Do you know what is a new hadis? No. No? No. Okay, no. Muslim must love each other. We already discussed this hadith, right? Yes. Prohibition of hatred and envy also done, right? Yes. All right. Okay, the next hadith is... okay, this is new hadith. Let Ustazah show to you. Wait for a while. Where's the... Okay, tak apalah Ustazah baca ya. Keeping tongue and hand from offense. Okay. Hifzul al-lisan wal yadu minat ta'adi. Okay. Ni dia riwayat. Ustazah nak share kat sini tapi tak sure kenapa dia tak keluar. Nampak tak? Nampak? Nampak. Okay. Nampak. So, keeping tongue and hand from the offense. Okay. Abi Musa Al-Ashari radhiyallahu an
Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ustazah say sallallahu alaihi wasallam. You have to reply sallallahu alaihi wasallam aidan. Okay. So suila ayu al-muslimina afdalu qala man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Muttafaq alaih. Abu Musa narrated that he asked Allah Messenger, Allah Messenger ni prophet lah, whose Islam is the best, who is a good Muslim. The prophet replied, one who avoids harming Muslim with his tongue and his hand. Okay, Al-Bukhari. Okay, so the narrator nama dia Abu Musa Al-Ash'ari. Okay, Abu Musa ni siapa? Okay, Abu Musa Abdullah ibn Khaysh Al-Ash'ari, better known as Musa Al-Ash'ari. He is the companion of the Prophet Muhammad. And it's a very important figure in early Islamic history. Actually, Abu Musa originally came from the Yemen, where his tribe is the Ash'ar. Okay, that's why dekat belakang dia tu Al-Ash'ari. Okay, he lived in the pre-Islamic period. He accepted Islam at Mecca prior to the Hijrah and returned to his native Yemen to spread the faith. Okay, so lesson from the hadith is, the best among Muslim are those who avoid harming others. Maksudnya, orang Muslim paling baik, paling terbaik adalah mereka, those who avoid harming others. Mereka menjauhkan diri ataupun mengelak daripada harming others. Harming ni apa? Menyakiti orang lain. Okay. Cakap bukan-bukan dekat orang lain. It's not good. So the best harming is avoid harming others. Okay, the best among Muslim is avoid harming others. Jangan sekali-kali kita cuba untuk menyakiti orang lain. Okay, number two, we should never curse anybody. Macam Ustazah cakap sebelum ni lah. Macam Ustazah cakap tadi. Saying something that hurts or angers others is harmful and not allowed in Islam. What's the meaning? Who's understand this? Siapa faham? Saying something that hurts or angers others is harmful and not allowed in Islam. Mengatakan sesuatu yang menyakiti ataupun angers, buat orang marah, okay, is harmful. Dia sangat harmful. Tak boleh, berbahaya, and not allowed in Islam. Okay, Islam tidak membenarkan umatnya untuk menyakiti hati orang lain atau membuat orang lain marah. It's not good, okay? Okay? You as a good Muslim, please practice to be a good Muslim, which is respect others. Okay, cakap benda yang baik-baik, cakap benda yang elok-elok tanpa menyakiti hati orang lain. Okay. Number four, we should avoid saying or doing things that cause friends to fight or be divided. Okay, kita mestilah menjauhkan daripada saying, berkata ataupun doing thing, melakukan something that menyebabkan you dengan kawan antum, dengan kawan antum semua fight and divided. Fight itu apa? Bergaduh and divided, berpecah. Nak ke hidup macam tu, bergaduh, berpecah belah, nak ke? You want it? Don't want. Okay, Jannah said no one. So it's not good. So as a good Muslim, kita mesti hidup dalam suasana yang peace and harmony. Okay, without fighting, without divided with others, without harmful and say something that hurts or angers to other Muslim. Because we are good. Muslim, betul tak? Kita ni orang Islam yang baik, kan? So, teachers kat school say, you have to respect others. Same goes to your parents, say that we have to respect others, right? So, kenapa kita nak respect orang ni? Kenapa? Kenapa kita perlu respect orang dan kita kena bercakap benda-benda yang baik je? Why? Why Islam say like that?
Why student? Sebab kita Islam. Sebab kita Islam, betul. So, apa yang kita dapat? Happy. Adakah you cakap benda yang baik tu sia-sia? Yes or no? No, Aisyah say no. Why? Why? We have to be say something good and respect others without hurting others people. Why? Siapa boleh jawab soalan Ustazah? Okay, Jenna want to try. Siapa want to try? Okay. Anyone? Can everyone boleh? Siapa-siapa pun boleh. Okay, Jenna, why? Yes, very good. Your answer is correct. We will got reward from Allah. Is it we got reward from Allah is free? And adakah perkara ini adalah perkara yang sia-sia? Tidak. So, it's easy. What Islam has have to you to do is you have just to practice. Okay, cuba sikit-sikit. Kalau hari ni you cakap kasar dengan orang, suka menyakitkan hati orang, cuba cari salah orang. It's not good. Islam not ask us to do like that. Okay? Boleh menasihati, boleh bercakap dengan nada yang baik, boleh menasihati dengan kata-kata yang baik tanpa kita menyakitkan hati orang lah. Fahim tak? When you have we you understand you say fahimna. Fahim tak? Fahimna. So kalau you want to live in peace and harmony, just practice what Islam have to do. What Islam have to do so, okay? Alright. Okay, Al-An, let's continue with our lesson. Alright. Alright, student. Iftah, Fisofha. Al-Mawdu' Al-Salis. Al-Masjid. Al-Masjid. Okay, Fisofha 41. Do you see my white boy? Nampak. Teacher buku apa? Kitab Ad-Durus. Ustazah, kitab Ad-Durus. Textbook. Fisofha. Al-Mihwarus Salis. Al-Mawdu'us Salis. Al-Masjid Na'am. Dia Hana, betul. Yang tu yang dia Hana tunjuk. Semua orang tunjuk dulu dekat Ustazah which book. The book that have the protocol line. Naam. Aywah. Aywah. Yang tak buka kamera tu kenapa? Kalau ada masalah dengan kamera, let me know. Just tell me in the group chat. Malika. Bawah sikit Malika. Ustazah tengok. Mana Malika tadi? Malika, teacher tak nampak. Bawa sikit buku, bawa sikit. Ah betul. Okay. Harib Azli, where's your book? Dia Hana? Aisyah? Here your book? Okay, very good. Okay. Amirul Ashraf? Okay, okay student. Okay, good. So let's we continue with our lesson. Al-Mawdu' Al-Salis Al-Mihwarus Salis Aydan Al-Fisafha 41 Al-Mawdu'il Masjid. Do you know what is the meaning? Ma ma'ana Al-Masjid? Masjid. Yes, Zena, very good. Al-Masjid bima'ana Masjid. Okay, kita orang Melayu ni kita pinjam perkataan Arabic. Okay. Kita panggil mosque, masjid pun masjid. Is it okay? Is it okay?
So it's very big, just masjidun or just at alif lam in front, al masjid, al masjid bermakna masjid. Okay, jumpa. Jumpa tak? Jumpa. Tak. 41 sayang, 41. Teacher, saya dah buka. Saya dah buka. Saya macam Humaira tunjuk tu. Al-Masjid dan sebelah dia tu ada tajuk Al-Masjid. Jumpa. Jumpa. Dah jumpa, tunjukkan Ustazah tu, Ustazah tengok. Dia ada gambar masjid kan? Betul tak? Betul tak? Okey, boleh baca dulu. Tengok dulu. Okey, sementara Ustazah buka slide ni. Sekejap. Siapa tak jumpa boleh komen dekat group chat box yang you tak jumpa. Siapa dah jumpa pun boleh komen you dah jumpa. Okay, siapa dah jumpa boleh tengok, boleh tengok dulu apa perkataan yang kita baru yang kita nak belajar hari ni. Okay, sekejap ya. Mana ni? Mana Ustazah punya slide? Okay. Al-Masjid is masjid. Okay, sementara tu boleh tulis dekat buku nombor 8. Ambil buku nombor 8. Sekejap. Ambil buku nombor 8. Iftah. Okay. Ma at-tarikh, ma al-yaum. Bila Ustazah tanya ma al-yaum, maksudnya hari ni hari apa? Al? Al-Ikhlas. Al? Al-Ikhlas. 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 Ah, Isnin. Apa? Ini Arabic. Isnin. Al-Isnin. Al-Isnin. Okay. Al-Isnin. Okay, al-isnain bermakna isnin. At-tarikh is arba'at asyarah. Arba'at asyarah in yunyu. Okay, al-mawdu' yang ni kena guna buku apa? Buku 8 sayang, buku 8. Okay, masjidu. Al-masjidu. Bila Ustazah San cakap al-masjidu, maksudnya al-masjid. Saya tak muat yang buat bawah, yang saya buat bawah. Masjid ni mas. Nampak tak whiteboard? Nampak. Nampak. Okey, tak apa, tulis dulu.
Man tazhabu ila masjid? Da. Man tazhabu ila masjid? Qabla COVID. Siapa sini pernah pergi masjid sebelum COVID atau PKP? Angkat tangan. Saya. Ana, si Ana. Ana. Saya. Okay, very good. Ramai orang yang ada. Man. Dia Hana, Aisyah, Jenna, Amirul Farhan, Hasi, Dari, Shrayan, Asia, very good. So, okay, al-masjid. Okay, al-masjid wa the places that all Muslim yusalli al-Muslim khamsa marratin as-salat. Okay? Right. So, sekejap. Dah siap ke semua orang? Ya. Sekejap. Ada lagi kawan-kawan you yang belum. Sekejap ya. Dalam masa dalam seminit lagi kita baca teks tu. Kita dah siap. Dah siap. Okay, sayang. Sekejap. Ada lagi yang belum? Sekejap. Ya. Dah siap. Ustazah dah siap. Ustazah dah siap. Tak lagi. Cuba surah. Lagi. Okay, Ustazah nak show ni. Our new slide. Tak lagi. Can you see the my screen? Show masjid? Yes. Okay. Al-masjidu. Al-masjidu bermakna al-masjid. Okay, look at the next page. Al-masjid kabirun. Tengok je lah dekat mabu. Yusili al-muslim. Salat fi al-masjid boleh mute. Okay. Okay, this is a masjid. This is al-qira'ah. Taqulu mu'allima yadun 'ala al-maktab. Macam mana? Taqulu mu'allima yadun 'ala al-maktab. Shir 'ala al-kalima. Shir. Show. Okay, okay, look at the our ikut eh. Asma'u al-mu'azzin. Sebut. Asma'u al-mu'azzin. Asma'u al-mu'azzin. Yunadi lis-salah. Yunadi lis-salah. Fi masjidin. Kabir. Wafati al-Madinah.
Suma. Qaribun min baiti. Qaribun baiti. Ba'idun 'anis suq. Yusalli al-muslim. Yusalli al-muslim. Khamsa marratin. Khamsa marratin. Yusalli fi al-masjid. Yusalli fi al-masjid. Khamsa salawatin. Khamsa salawatin. As-subuhu. As-subuhu. Wa-zuhru. Wa-zuhru. Orang duduk kat tempat masing-masing. Al-asru. Al-asru. Wal-maghrib. Wal-maghrib. Nampakkan screen teacher kan? Nampak. Pak. Raya nampak tak? Pak. Wal isyak. Wal isyak. Ba'da salat. Ba'da salat. Al-maghrib. Al-maghrib. Zalika al-masjid. Zalika al-masjid. Nazif wa jamil. Ini adalah perkataan yang sama kita baca, dalam muka surat 41. Okey, sekarang ni semua orang jumpa kan? Jumpa. Okay. So kalau dah jumpa, ada yang baru masuk ni. Yang baru masuk, buka muka surat 41. Okay, buka muka surat 41. Okay, sekarang ni Ustazah akan bagi tahu maksud dia satu-satu. Kamu dengar dulu. Asma'u. Asma'u maksudnya I hear. Asma'u al-mu'azzini mu'azzin. Siapa ni? Ha, orang yang melaungkan azan. Mu'azzin kita panggil. Okey, orang yang mengimamkan salat kita panggil al-imam. Tok imam. Okey? Al-imam. And then kalau kita makmum. Al-makmum. Okay, so asma'u al-mu'azzin yunadi lis-salah. So I hear al-mu'azzin yunadi lis-salah. Untuk mengajak kita salat. Fi masjid, in masjid. Kabir. Kabir is big masjid. As masjid, masjidin kabir. Fi wasatil madinah. Fi makna, in. Wasati. Dia minum air. Kejap. Di wasati al-Madinah, bandar. Tengah al-Madinah. Okey. Al-Madinah, apa makna al-Madinah? Cikgu saya pun. Madinah. Apa maksud al-Madinah? Al-Madinah ni maksudnya al-Madinah bermakna city. Apa maksud city? Bandar town. Okay. Kalau you pergi Mekah, tazhab ilal al-Makkah. Okay. And also al-Madinah. Al-Madinah al-Munawwar. Al-Madinah al-Munawwar. Ada satu tempat namanya Madinah Munawwar. Bukan tempat tu. Tapi Ustazah nak bagi tahu maksud al-Madinah al-Munawwar bermakna bandar yang bercahaya. Okay. So Madinah ni senang. You nak ingat. Madinah apa maksud Madinah? Madinah is city. Okay. Bandar. Yes, Jenna want to ask something? Yeah. So
Ustazah say dulu eh. Ustazah sebut dulu nanti ni makna dia. Qaribun min baiti. Qarib is near. Near min baiti. Near from my house. Okay. Ba'idun ani suq. Ba'id. Kalau qarib is dekat. Ba'id is far. Far is jauh. Ani suq. Daripada bandar. Suq. Suq is what we call market. Okay. Jauh daripada pasar. Yusalli al-Muslim khamsa marat. Kam tusalli al-Muslim pada yaum? Khamsa marat. Kan berapa? Teacher tanya. Kam? Jenna? Jenna want to show me something ke? Okay, berapa kam tusalli al-Muslim kulla yaum? Kam? Berapa? Berapa kali solat sehari? Ya. Lima. What is lima in Arabic? Khamsa. Khamsa. Very good. Khamsun. So, yusalli al-Muslim khalas. Khamsu. Khamsa marat. Okay, ma. So, usalli al-masjid khamsa salawat. Usalli. Kita baca dalam hari-hari in kulli. As-salat fi kulli yaum kullayum. Okey, usalli. Ma makna usalli? Ha, kita dah pinjam kata Arabik. Kita selalu baca niat usalli fardhu zuhri arba'a raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Betul tak? Kita pinjam pinjam kataan Arabik. Okey, masjid itu semua. Cuma ustazah nak, kita dah sebut dah, kita dah cakap Arab dah. Hari-hari kita nak solat. Kita baca Quran, kita solat, kita niat. Usalli. Usalli maksudnya I pray. Saya solat. Saya solat. Usalli fil masjid. Saya solat di masjid. Khamsa. Khamsa salawat. Lima kali. Apa dia? As-subuh. As-subuhu. Wa-zuhru. Wal-asru. Al-Maghrib, okay. Wal-Isha, ba'da salat al-Maghrib, okay. So ada subuh, az-zuhr, al-asr, al-Maghrib, wal-I, wal-Isha. Zalik al-Masjid, nazif wa jamil. Itu ulang balik. Nazif, nazif if, nazif is clean, okay. Clean, Jamil. Jamil is beautiful. Orang yang nama dia Jamil tu maksudnya cantik, beautiful. Okay. So as I give you time about 4 minutes to you to rest. You may drink the water if you want to drink the water. You may go to toilet if you want to go to toilet. Kita rehat sekejap. Nanti kita jumpa balik, masuk kelas balik. Okay, siapa-siapa yang nak tanya tu ustazah, any soalan or everything you may do so. Boleh rehat ya, rehat. Ustazah bagi rehat. Ah, sebelum tu, ustazah ada suruh rakam. Sebelum ustazah lupalah tajuk Al-Alwan tu, ustazah suruh rakam you menyanyi, betul tak? Saya dah rakam. Awak dah hantar dah sayang? Dalam grup Tu Hamid. Oh, dalam grup Tu Hamid. Oh. Saya terlupa. Ah, terlupa. Teacher yang yang Al-Masjid tu saya tak siap lagi. Tak siap lagi. Haris, Bazli. Ha, cepat sikit Bazli. Siapa tadi dah hantar je ustazah check? Dalam grup Tu Hamid. Balkis ke yang hantar tadi? Siapa? Ha-ha. Bagus Balkis. Teacher, saya terlupa teacher. Siapa apa? Apa? Hantar je. Hantar. Dua Hamid.
Dah siap belum tu? Kan cikgu tak siap lagi. Dah. Dah nak siap dah. Sekarang nanya apa cikgu? Nanya apa? Betul ke Baki dah hantar? Bila Baki hantar? Habis kelas 7 Baki hantar. Bila? Habis kelas terus Baki hantar. Hari tu eh? Ha-ha. Video? You rakam video? Tak. Oh, maksud teacher, maksud ustazah. Latihan. Ini adalah yang kita nyanyi-nyanyi tu. Ingat tak? Li sitatu alwan abiyadu baidu. Tu kan? Ingat. Ada lagu tu dekat sini. Li sitatu alwan abiyadu baidu aswadu. Nanti Rai rakam eh. Rakam bagi dekat dalam. Ya, saya tak buat sebab saya tak hafal lagi. Okay. Yang dah hafal ni, yang dah hafal lagi. Cici, rakam video apa? Cici, nanti video rakam. Boleh tengok dalam video. Boleh check instruction semua dalam video Mustafa. Rakam dekat video Mustafa. Apa Raya? Tak dengar. Teacher, lepas dah record apa teacher? Teacher, lepas dah record tu, aku hantar kat video Mustafa. Tak. Arahan, teacher ada bagi instruction dekat video Mustafa, boleh tengok sana. Record boleh hantar je dekat group, dah. Class group, Telegram. Ada masa free lah sekarang. Cikgu, saya pakai spek ni sebab mak saya suruh. Ya. Rekod apa? Buku apa? Rekod. Boleh tengok dekat Visual Mustafa yang kita nyanyi lagu Al-Alwan tu. Sazah suruh. Sazah suruh you record. Yang you nyanyi. Okay? Hantar tau. Okay, instruction semua tu Sazah dah bagi tahu. Ni sebenarnya. Dah banyak dah berapa kali dah ustazah ulang dekat every class. Okay, Amari Farhan boleh tengok sana, boleh check balik. Okay, sekarang kita dah masuk tajuk baru dah ni. Okay, stop eh. Dah siap ke Bazli? Okay, jom kita tulis maksud-maksud ni. Ni ustazah clear lah sebab semua dah siap. Okay, yang you tulis tarikh tu. You dah tulis tajuk kat atas. Number one, Antum write down the word asma'u. Okay, semua orang kena tahu maksud asma'. Asma'u. Ma mana asma'u? I? Teacher kena saling bawah ke? Ya sayang, saling kat bawah. Kenapa saya suruh saling? Sebab you write must write. Just practice your writing. Okay. Practice your writing. And then dalam masa yang sama, you tahu apa maksud tu. Okay, boleh? So you learn new mufradat. Vocabulary. Asma'u. Okay, sekejap ya. Cik tulis yang kat bawah mus tu kan? Ya, pandai. Asma is I here. Dia here apa? Al-Mu'azzin. Al-Mu'azzin. Tadi Ustazah cakap maksudnya. Maksud Al-Mu'azzin apa student? Azan.
orang yang bertanggungjawab untuk melaungkan azan. We call al-muazzin. Jangan tak tahu pula. Okay, kalau you pergi masjid nanti bila dah habis PKP, contoh, boleh dah tahu ni al-imam, ni al-muazzin. Kan? Al-muazzin. Okay, al-muazzin maksudnya apa student? Muazzin, orang yang melaungkan azan. Okay, muazzin. Yunadi, dia nak ajak kita asli solat. Untuk mengajak kita untuk solat. Okay, as-solah. As-solah maksudnya solat eh. Senang. Muazzin tu, dekat azal tu ada punya. Baris bawah sayang. Sabdu. Ha, sabdu, lepas tu dia baris bawah. Muazzin. Talin tak semua tu yang tutup-tutup kamera tu buat. Saya baru nak buat nombor dua je. Ha, buat, buat. Jangan tak buat. Yang tutup-tutup kamera tu buat ke tak? Ke pergi mana tu? Buat. Ha, bagus. Buat. Okay. Lagi satu. As-solah. As-solah ni senang je. Maksudnya solat. Senang kan nak ingat? Senang. What is solat in Arabic? As-solah. Solah. Tapi jangan semua benda you letak al-al. Ada certain memang yang Arabic word memang. Sebab kita pinjam, kita orang Melayu pinjam perkataan Arab. So easy to you to memorize. Okay. Hanya you yang word-word ni. But it's okay. We learn a new word also. Okay, the next one is B. F. Okey, ingat senang dua perkataan je. Fa dengan ya. Apa maksud F? Ha. F ni maksudnya in di. Usalli as-solah fi al-masjid. Ha, maksudnya apa? Usalli as-solah fi al-masjid. Apa makna? Saya solat dalam masjid. Pandai, Jenna. Yes, good. I pray in masjid. Usalli as-salah fi. Remember the word fi in. The fi, the meaning is in. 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 In apa maksud in? Baju dulu, baju. Dah siap. Okay, number five. Fi masjid habir. Okay, masjid kabir. Kabir is big. Big. Oh, dia nak bagi tahu kat kita, dia solat masjid tu big. Big, big. Apa maksud big? Besar. Besar. Apa besar dalam bahasa Arab? Kabir. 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 Okay. Kabir masjid. Okay. Kabir. Okay, let's try. Kenapa cerita pada nombor satu? Yelah, Ustazah nak tulis nombor lima dah ni. Tak siap lagi ke nombor satu? Dah kan? Okay, masjid. Eh, kabir is big. Thank you.
Number 2 semua orang dah siap ke? Dah. Dah. Okey, yang no tu siapa? Aisyah Arina. Okey, Aisyah. Okey, Aisyah cepat. Aisyah boleh tulis. Dan. Dah. Dah. Dan. Okey, then we was at Al-Madinah. Tadi Ustazah cakap apa maksud Al-Madinah? Aisyah ada siap bagi tahu? Dah siap. Okey. Okey, Madinah maksudnya apa tadi? Cici dah boleh tahu dah? Siti. Bukan Siti Naliza. Siti maksudnya bandar. Cici jangan padam big. Tak, big tu memang Ustazah baru tulis. Cici nombor 4 saya tak boleh nampak. Nampak? Ah, tak boleh. Nampakkan sikit. Sebab dia kat bawah. Ha, nak nampak. Nampak Ryan? Teacher saya nampak. Ryan nak nampak ke? Teacher saya guna komputer. Saya guna laptop. Saya guna laptop juga, nampak je. Okay, yang bawah tu Ryan, V. Ryan kena scroll sikit. Mungkin Ryan punya tu scroll sikit kat atas. Okay, Al-Madinah. Tadi Ustazah dah bagi tahu maksud Al-Madinah ni. Betul. Dan. Dan. Okay. Qaribun min baiti. Qaribun min dekat. Dekat daripada rumah. Ba'idun min. Itu macam mana? Ba'idun anisuk. Assalamualaikum, semua orang siap? Dah. Naam. Belum teacher, nak tulis nombor 4. Cikgu tanya nombor 3. Okay, Qaribun. Qaribun. Maksudnya maksud dia dekat ya. Nombor. Qaribun. Siap. Ya. Qaribun bermakna near. Near is dekat. Okay. Dan. Teacher nombor. Teacher nombor 7. Teacher tak tulis. Ya, yeah, belum lagi. Sekejap. Semua orang dah siap ke? Nombor 7. Ya. Yeah. Nombor 4 semua orang dah siap ke? Dah. Nombor 4. Dah. Okey, apa maksud baiti?
membaiki. Kita dah selalu belajar bahasa ini, ha? Tadi nak siapa? Baiti. Baiti. Nama saya. Bukan nama saya. Baiti is rumah saya. Baiti asal perkataan dia baitun. Bila ada ya kat belakang dia jadi my. My house. My house. My home. Oh, my house. Okay. So, Bye. Ni dua apa ni? Dua Hamid? My house. Ustazah dah siap. Okay, Ustazah nak ambil attendance lah. Siapa yang dah siap tu? Ustaz dah siap. Imran eh? Okay, Ustazah panggil nama. Yang lain-lain pun boleh sinam aula. Ahmad Wazif. Imran, tengoklah siapa datang tu. Apa ketua? Absent. Wazif? Absent. Aisyah Abdul Rahman? Yes. Aisyah Al-Humaira? Yes, Naam. Amirul Farhan? Ada. Naam. Amna Safia? Amna. Ada, ada. Atirah binti Hanindia? Yes. Naam. Balkis Azalia? Yes, Naam. Yes. Aira Riana? Ya, dah siap. Aira Raina? Yes, Naam ke yes or no? Yes. Balkis. Balkis. Yes. Delisha Adelina. No. Delisha no. Yana Marisa. Yes. Arif Bazli. Yes. Jenna Khadijah. Naam. Yes. Amirul Ashraf. Yes. Eh, Amirul Ashraf. Yes, yes. Yes. Darish. Naam. Yes. Emil Shafi. Naam. Haris. Naam. Hasif. Naam. Imran Mukhris. Naam. Zarif. Naam. Nur Ain Suraya. Nur Ain, are you there? Yes. Aisyah Arina. Malika. Yes. Putra Amma. 25 participants. Apa cara ini, Putra? Naam. Dia tak nampaknya Amal. Amal tutup kamera eh? Dia tutup kamera. Malika? Dia malu. Malika, Malika. Naam, Naam. Nasiah Rabia. Tunggu Ruruhi Rumaisa. Naam. Ruruhi? Naam. Umaizaha. Naam. So betul tak kawan-kawan, Delisha Adelina je yang tak datang? Teacher belum sebut nama saya lagi. Ryan. Ada tak teacher belum sebut nama? Saya belum. Okay, Ryan. Okay, Ryan teacher dah take. Delisha? Tak ada eh? Okay, Delisha seorang lah, tak ada hari ni. Okay, thank you very much to those who come into my class. I think we will stop here and then we continue in the next lesson. Teacher, Delisha memang tak ada. Dia mungkin lah dekat Ryan ni. Dia tak ada, dia gimana? Tak tahu lah. Telefon mak dia guna untuk kerja ke tak. Wallahu'alam. Okay. Syukran jazilan. Kiamat. Dia
pusing kot. Syukran jazilan. Ustazah. Bye. Saya dah pakai spek. Okay, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Okay, everybody. Thank bye. Thank you. Bye. Bye. Besok. Nanti. Semua kelas saya pakai spek. Bye. Assalamualaikum. Bye. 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 Assalamualaikum. Bye. Ayah, ayah dah pakai spek dah sekarang? Haa, mak saya suruh. Kenapa? Mata tak nampak dah? Bukan. Supaya, supaya bila saya ada zoom atau main phone, mata saya tak sakit. Haa, okey. Saya copy saya. Ada saya pun ada spek. Spek. Bye. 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 Bye.